golongan uh, yang berisiko. Mungkin doktor nak nak kongsikan. Okey, golongan berisiko pada sayalah yang saya lihat adalah kebanyakannya um dia ada banyak uh, one thing tadi kita ada ber bersembang mm -mm. santai tadi berkaitan mm -mm. genetik. Ya bab genetik ni adalah satu benda yang kita kalau tak tahu apa-apa kita akan cakap okey baby genetik. mungkin sebab bapa dia ada ataupun mak dia ada Iyi. mengalami uh, penyakit tersebut, mungkin anak pun pelat juga. Mm -mm. Ya, yeah. mm -hmm. jadi apa yang saya lihat dia bermain pada mm -mm. lah berdasarkan research. Jadi kalau saya tengok selalunya uh, genetiklah mm -hmm. uh, gagap ataupun pelat tapi macam doktor kata tadi tidak semestinya apa pun kita kena tengok. But uh, apa yang saya boleh uh, lihat adalah uh, apa yang saya tahu, apa yang mm -hmm. saya belajar adalah Benda ni selalunya uh, first genetik, kedua dikatakan lelaki. Lelaki lebih tinggi. Saya tak tahu kenapa sebab tangtai pun kalau lelaki dua nisbah satu. Oh. Uh, jadi Pertuturan pun ada gagak pun saya tak tahu apa salah lelaki dalam hati. <laughs> tapi lelaki okay. uh, perempuan bawah sikit mm. and then um, ya yeah, itu dua dua perkara lah yang mm. saya lihat men, menjerumus kepada uh, masalah dua ni selain daripada tadi doktor kata mm. berkaitan kalau dah ada pelak pelat tu mungkin dia ada masalah neurolah mm. seperti mm. ada penyakit-penyakit lain yang menyebabkan kesan begitu ya yeah. mm. okey mm. dan uh, mungkin uh, doktor Sharina boleh kongsikan pesakit-pesakit uh, yang pernah berjumpa dengan uh, doktor Sharina uh, mm biasanya bagaimana golongan yang bagaimana untuk pelet ya okey kalau kanak-kanak um, ada ada di antara mereka pelet itu sebenarnya sebab mereka tidak ada akses kepada bunyi-bunyi pertuturan ah, um, mereka. pendengaran so mm -hmm. mereka bukanlah kita kata hilang pendengaran mm -hmm. uh, tapi um, sebab bunyi pertuturan ni dia ada frekuensi dan kekuatan tertentu. Oh. Ha right. Jadi anak dia perlu ada dia perlu ada akses kepada semua jenis pertuturan. Okey. Daripada frekuensi rendah sampai frekuensi tinggi. Contoh frekuensi tinggi adalah bunyi. Ha. Hmm. Right? Dan masuk suka mendengar ni dia tidak semestinya berkaitan dengan um, daripada saraf. Kadang-kadang sebab um, akses tu mungkin berlaku disebabkan ada gangguan pada masalah telinga tengah lah hmm. uh, yang menyebabkan bunyi itu tak sampai. Jadi bila mereka tak dengar, mereka tak boleh nak uh, develop lah okay. sound tu. Mm -hmm. okay? Contohnya apa yang sebenarnya kanak-kanak tu dengar? Contoh kalau pengalaman sendiri, mm -hmm. anak saya sendiri masih kecil, oh, okay. Uh, okay, dia dia tak dengar high frequency. Mm -hmm. uh, jadi bila saya kata basuh, dia dengar ba'uh. Oh. Okay. Bila saya kata bas, dia kata bah. Okey, S tak dengar. S tu tak ada, very classic. Tapi bila dah umur tiga tahun, kan kita dah tahu dia selalu, dia sepatutnya dah mula ada. Tapi sebab dari segi perubatan, dia kerap dapat sesama setiap dua bulan soal antibiotik. So Sebenarnya, pada kekerapan itu menyebabkan masalah telinga tengah. Itu yang dia tidak dengar. Jadi berkesempatan dengan iantik, iantitrik, dia dapat dengar saya sedikit rangsangan alhamdulillah okey jadi uh, sebab itu kadang untuk anak yang pelat ni uh, and then speech therapy akan uh, suggest untuk buat assessment uh, pendengaran, pendengaran juga. Uh, terutamanya bila kita tanya latar belakang segi perubatan ada yang kita rasa suspect boleh membawa kepada masalah pendengaran mm -hmm. mm.